Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam 3 Ramadan saya ucapkan kepada sidang penonton Tadabbur 30 sekalian. Marilah kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala agar Ramadan yang kita dapat kecapi pada hari ini, Allah Subhanahu Wa Taala menghadiahkan kita kelembutan hati. Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kita kemudahan untuk memahami ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala yang maha suci indah ini, supaya apa yang telah Allah sebutkan ini dapat terus membekas ke hati kita, dapat terus memberikan kita suntikan semangat untuk meneruskan hidup dengan hidayah yang telah didatangkan Allah Subhanahu Wa Taala melalui Al-Quranul Karim, insya-Allah. Dengan izin Allah, saya mohon untuk sama-sama berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan sidang penonton sekalian tentang juzuk yang ketiga, yang saya kira agak menarik untuk kita fahami dan sama-sama kita teroka apakah pengisian di dalamnya. Maka sebelum saya panjangkan lagi kalam, ringkasnya tuan-tuan sekalian, saya punya metod pembentangan adalah saya akan mulakan dengan apakah perkara yang tersurat dalam juzuk ketiga terlebih dahulu, dan juga saya akan ceritakan serba sedikit apakah yang tersirat secara overview tentang juzuk yang ketiga. Maka saya akan mulakan tersurat, kemudian yang tersirat, dan pada sesi yang terakhir yang mungkin lebih panjang daripada yang tersurat punya segmen, saya akan teruskan dengan memilih satu ayat daripada juzuk ketiga ini yang mungkin kita boleh amalkan dalam kehidupan. Kenapa saya pilih satu? Bila mana kita baca satu juzuk Al-Quran, kita pun tak mampu untuk apply ke semuanya dalam satu masa yang sama. Maka alangkah indahnya bila sebut saja juzuk ketiga, kita boleh datangkan, oh ada satu ayat yang mungkin kita boleh beramal dan kita boleh mahirkan diri untuk mengamalkannya. Maka inilah tujuan kenapa saya pilih satu ayat untuk ditahlilkan, untuk dianalisiskan. Mudah-mudahan memberikan kita kesan yang berpanjangan, khususnya dalam menjalani kehidupan kita seharian, insya-Allah. Juzuk ketiga ini dia mencakupi 2 surah. Tapi bukanlah keseluruhan surah, tapi di dalam juzuk 3 terkandung di dalamnya 2 surah. Iaitulah seperti mana yang kita tahu, kalau kita buka sekarang ni pun Al-Quran, kita akan berjumpa ada 2 surah, iaitulah surah Al-Baqarah dan juga surah Al-Imran. Jadi itulah 2 surah tersebut. Tapi dalam juzuk ketiga ini kita akan tengok surah Al-Baqarah di fasa penghujungnya, dan surah Al-Imran adalah kita akan jumpa di fasa permulaannya. Maka juzuk ketiga ini adalah kombinasi fasa penghujung surah Al-Baqarah dan fasa permulaan surah Al-Imran. Ini adalah secara fizikal dan surface kepada juzuk 3 dan surah-surah yang berkaitan dengan juzuk ketiga. Surah Al-Baqarah dalam juzuk ketiga bermula dengan ayat ke-253. Ini permulaan surah Al-Baqarah yang berada dalam juzuk ketiga. Manakala surah Al-Imran, Allah SWT juzuk ketiga ini ditamatkan dengan Allah SWT merakamkan sampai ayat ke-91 surah Al-Imran, dirakamkan dalam juzuk ketiga. Saya nak mulakan dengan secara ringkas apa yang Allah nak sampaikan melalui juzuk 3, khususnya melalui surah Al-Baqarah. Baik tuan-tuan dan puan-puan sekalian, jika kita ingat kembali, surah Al-Baqarah ini dimulakan dengan Allah mention tentang orang yang mempercayai dan beriman dengan perkara-perkara gaib yang disebut dalam bahasa Arab dalam ayat permulaan surah Al-Baqarah, allazina yu'minuna bil ghaib. Dan juga Allah juga menceritakan pasal orang yang menunaikan salat, wa yuqimuna as-salat. Dan juga Allah menceritakan pasal orang yang menunaikan zakat, wa mimma razaqnahum yunfikun, ataupun orang yang menginfakkan harta di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tuan-tuan sekalian, itu dah permulaan surah Al-Baqarah. Dan menariknya, surah Al-Baqarah ditutup dengan Allah memuji. Pada ayat 285, Allah memuji kepada orang yang beriman dengan perkara gaib, dan Allah memuji orang yang menunaikan salat, dan Allah juga memuji orang yang menginfakkan harta di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Permulaan dan perakhiran, masih lagi Allah mengangkat orang-orang yang telah Allah mentionkan di awal dan diberikan pujian pada di akhir surah Al-Baqarah. Seterusnya tuan-tuan sekalian, surah Al-Baqarah secara keseluruhannya daripada awal sampai akhir, kita akan dapat melihat Allah konsisten menyampaikan dan mendefinisikan kepada kita siapakah yang disebut oleh Allah dalam surah Al-Fatihah, iaitu surah sebelum surah Al-Baqarah. Siapakah yang disebut oleh Allah dalam surah Al-Fatihah pada ayat yang ke-7 itu, iaitu Allah sebut siratal ladzina an'amta alaihim. Allah konsisten memberikan kita wajah siapakah dia orang yang telah diberikan nikmat kepada mereka, an'amta alaihim. Surah Al-Baqarah daripada awal sampai akhir kita akan jumpa siapakah orang yang telah mendapat nikmat itu. Siapakah orang tersebut?
Apakah ciri-cirinya? Apa yang telah Allah berikan kepada mereka? Ini disebutkan daripada awal sampai akhir dalam surah Al-Baqarah. Syekh Mutawalli Asy-Sya'rawi membahaskan surah ini. Dia bermula dengan perumpamaan Allah Subhanahu Wa Taala kepada orang kafir. Sebab itu kalau kita perasan awal-awal surah Al-Baqarah, kita akan jumpa innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Cerita pasal orang yang kafir. Innal ladzina kafaru. Dan menariknya tuan-tuan sekalian, penutup bagi surah Al-Baqarah dalam juzuk ketiga ini, Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan ataupun merakamkan doa yang kita lakukan ataupun kita doa kepada Allah SWT untuk dilindungi kita semua ni daripada orang-orang kafir ni. So ini adalah penutupnya. Dan tuan-tuan sekalian, itu secara gambaran ringkas tentang apakah cerita tentang surah Al-Baqarah juzuk ketiga ini ataupun fasa akhir surah Al-Baqarah dalam juzuk 3. Maka saya nak cerita pula seterusnya surah yang selain daripada surah Al-Baqarah ini, iaitu surah seterusnya selepas surah Al-Baqarah, iaitu surah Al-Imran. Secara ringkasnya, surah tersiratnya tuan-tuan sekalian, ayat 1 sampai 91 cover dalam juzuk yang ketiga ini. Maka tuan-tuan sekalian, Allah SWT dalam surah Al-Imran ini menceritakan untuk kita menjadi mulia. Siapa tak nak jadi mulia tuan-tuan sekalian? Dan Allah bagi tahu untuk kita menjadi mulia seperti mana mulianya Allah, seperti mana Allah memuliakan keluarga Imran dalam surah Al-Imran ini. Kita akan jumpa bagaimana cerita keluarga Imran ini dalam ayat ke-33 sampai 65. Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu antara cara untuk kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala seperti mana Allah memuliakan keluarga Imran. The only suggested way here adalah Allah Subhanahu Wa Taala bagi tahu berpegang teguh dengan iman kepada Allah dan berpegang teguh dan iman kepada Alkitab. So Allah highlightkan untuk menjadi mulia seperti mana mulianya keluarga Imran, Allah bagi tahu beriman kepada Allah dan juga beriman kepada risalah ataupun beriman kepada Alkitab. Sebab itulah tak pelik permulaan surah Al-Baqarah ini kita akan jumpa nazzala 'alaikal kitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injil. Allah mengangkat status dan martabat Taurat dan Injil dan pentingnya kita beriman kepada Alkitab tuan-tuan sekalian. So ini gambaran jelas. Dan juga fasa 30 ayat awal surah Al-Imran ini Allah menceritakan pasal dia bukan soal kita ni jadi baik ke tidak, tapi Allah kata dia start daripada ayat 1 sampailah ayat ke-30, fasa 30 ayat awal ini. Antara rumusan ringkasnya Allah menceritakan tentang pentingnya kita mempersiapkan rohani dalam apa jua keadaan. Which mean Allah SWT mengarahkan kita supaya kok mana pun apa jua state kita, bagaimanakah status kehidupan kita, Allah kata persiapan rohani ini perlu untuk menjadikan kita seorang Muslim yang berjaya untuk menepani ujian-ujian yang akan sampai pada kita pada masa-masa akan datang. Persiapkan kekuatan emosi. Seterusnya tuan-tuan sekalian, pada 30 ayat seterusnya, tadi 30 ayat awal, 30 ayat seterusnya, boleh katakan 30 sampai habis, Allah menceritakan pasal pentingnya kita menguruskan kemenangan dan bukan sekadar kita fokus kepada bagaimana nak mengecapi kemenangan. So Allah menitik beratkan pasal pengurusan kemenangan lebih penting daripada kita sekadar untuk mengejar kemenangan itu sendiri. So kita akan tengok benda ni berlega-lega dalam surah Al-Imran. Maka saya simpulkan tuan-tuan sekalian, Allah dalam dalam juzuk ketiga ini, Allah konsisten menyampaikan kepada kita tentang iman kepada perkara gaib, beriman kepada Alkitab, dan jangan lupa menunaikan salat, jangan lupa kita menjana kekuatan infak, motivasi infak, bina kekuatan dalam diri kita untuk sentiasa melazimi infak dan sebagainya. Seterusnya Allah SWT juga memberitahu kepada kita peri pentingnya kita melazimi doa-doa supaya Allah SWT mengukuhkan iman kita. That's why penutup surah Al-Baqarah ditutup dengan doa. Dan juga surah Al-Imran, di awal surah Al-Imran juga Allah SWT menceritakan pasal ada satu doa yang kita baca, mudah-mudahan kita ditetapkan di dalam hidayah ataupun kita ditetapkan di dalam iman kepada Allah Azza wa Jalla. Seperti mana doa yang kita hafal, Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Ini adalah secara ringkas tersurat dan tersirat daripada juzuk ketiga melalui surah Al-Baqarah dan surah Al-Imran. Baik, tanpa buang masa tuan-tuan sekalian, tiba saat saya nak berkongsi dengan anda satu je ayat yang saya kira saya inspired by this ayat. I'm amazed by this ayat. Yang saya percaya ayat tu anda pun hafal. Kita semua hafal. Sebab
saya rasa kalau kita buka juzuk 3, ayat ni mesti akan menjadi eye catching bagi kita. Kita akan filter sampai je ayat ni. Kita kalau nak tutup mata pun tak apa, kita boleh baca ayat ni. Apakah ayatnya? Iaitulah, ingat lagi tak saya katakan tadi, Al-Baqarah dimulakan dengan ayat 253, dan ayat yang saya katakan eye catching tadi adalah ayat 255 surah Al-Baqarah, iaitulah ayat Ayatul Kursi. Baik tuan-tuan sekalian, secara ringkasnya Ayatul Kursi ini mungkin kita akan biasa baca sebab kita lepas solat, mungkin masa kita nak tidur, dan mungkin kita baca sebab yang kelakarnya lagi dah atau yang lebih menarik lagi adalah sebab kita jumpa hantu dan sebagainya. Baik tuan-tuan sekalian, mungkin ia adalah satu perlindungan bagi kita sebab pada keagungan Ayatul Kursi itu sendiri. Tapi alangkah indahnya kalau kita memahami mesej besar daripada Ayatul Kursi ini, sampailah kita boleh buat hubung kait kepada benda-benda yang menjadi kebiasaan kepada kita yang membaca Ayatul Kursi seharian ini. Baik, jom kita tengok Ayatul Kursi yang kita baca saban hari ini tuan-tuan sekalian. Apa yang indahnya, apa yang menariknya. Ayat kursi ni tuan-tuan sekalian, dia dalam satu ayat saja 255. Tapi ingin saya mulakan fakta yang menarik dalam Ayatul Kursi ini. Walaupun pada satu ayat saja Ayatul Kursi ini, tapi dalam satu ayat ini ada 9 sub-ayat, 9 sub-sentences yang Allah pecahkan di dalam Ayatul Kursi. Sebab itu anda akan, kalau buka Ayatul Kursi sekarang, anda akan jumpa ada 9 wakaf kecil di dalam Ayatul Kursi. Yang orang kata, yang banyak orang istilahkan 9 kali berhenti dalam Ayatul Kursi. Kalau anda tak percaya, sama-sama kita kira. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladzi yashfa'u 'indahu illa bi idzni ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa'. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard 7 wa la ya'uduhu hifdhuhuma 8 wa huwal 'aliyyul 'azim. Ayat ke-9. Maka tuan-tuan dan puan-puan sekalian, sidang penonton sekalian, inilah ayat yang sering kali kita baca, inilah ayat yang kita biasa baca. Baik tuan-tuan, sidang penonton sekalian, puan-puan sekalian, apa yang menariknya? Jom saya nak tunjukkan kepada anda apakah miracles, keajaiban yang ada dalam Ayatul Kursi yang kita baca saban hari ini. Baik tuan-tuan sekalian, jom kita tengok ayat yang satu, sub-sentence yang pertama. Okay? Bila saya sebut ayat satu, which mean bukanlah kata kesusunan ayat itu, tapi pecahan ayat pertama yang dipecahkan kepada 9 daripada satu ayat besar, itu Ayatul Kursi ini. Ayat satu Allah sebut, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Maksudnya apa? Allah, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang tetap hidup dan yang maha kekal selama-lamanya. Al-Hayy Al-Qayyum. So ayat satu ni cerita pasal apa? Allah menceritakan pasal dirinya. Dan bila mana Allah menceritakan pasal dirinya, Allah SWT meletakkan dua nama Allah bila mana nak memperkenalkan dirinya siapa. Dan tuan-tuan sekalian, apa yang ironinya adalah, jom kita tengok ayat yang terakhir dalam Ayatul Kursi ni, iaitu sub-sentence yang terakhir, iaitu sub-sentence yang ke-9 tentang Ayatul Kursi ni. Apakah ayatnya? Wa huwal aliyyul azim. Apa yang menariknya? Yang menariknya adalah Allah Subhanahu Wa Taala meletakkan lagi dua nama Allah di hujung, iaitu wa huwal aliyyul azim. Tadi Allah memperkenalkan dirinya. Konsep ayat satu adalah Allah memperkenalkan dirinya dengan gelaran ataupun dengan nama Al-Hayy Al-Qayyum. Dan juga penutup sub-sentence Ayatul Kursi adalah Allah Subhanahu Wa Taala juga ingin memperkenalkan dirinya, dan Allah meletakkan lagi dua lagi nama Allah, iaitulah Al-Ali Al-Azim. Sama tak teman sekalian? Ya sama. Ayat satu memperkenalkan diri Allah SWT, dan Allah letakkan dua nama Allah. Dan penutup pun Allah memperkenalkan dirinya siapa, dan Allah letakkan dua nama Allah. Dua di awal, dua di akhir, menjadikan 4 nama Allah disebutkan di dalam Ayatul Kursi. Baik teman sekalian, 1 dengan 9 ada kaitan. Agak-agak apa saya punya apa? Next pengisi yang saya nak kongsi dengan anda. Ya, saya nak pergi pada ayat kedua. Dan saya rasa anda pun boleh agak daripada ayat manakah saya akan pertemukan untuk nampakkan kaitannya. Iaitulah ayat kedua berbunyi la ta'khudhuhu sinatun wa la naum. Allah memberitahu yang tidak mengantuk, usahakan tidur. Dan ayat ke-8 sekalian, cuba tengok. Allah sebut wala ya'uduhu hifdhuhuma.
Allah kata pada tidak menjadi keberatan pun bagi Allah untuk menjaga serta memelihara kedua-duanya. Tuan sekalian, apa kaitannya 2 dengan 8 ini? Kaitannya adalah kita tengok Allah bagi tahu Allah tidak mengantuk dan tidak tidur. Dan Allah memberitahu apakah sifat mustahil bagi dia, iaitu Allah tak mengantuk dan Allah tidak tidur. Dan Allah bagi tahu dengan kekuatan Allah sebegini dan mustahil bagi Allah untuk tidur dan mustahil bagi Allah untuk mengantuk, Allah kata untuk aku takbir kedua-duanya, kedua-dua ini merujuk kepada langit dan bumi. Allah kata tidak menjadi keberatan langsung bagi aku untuk menjaga langit dan bumi. So dengan tidak mengantuknya Allah, tidak tidurnya Allah, tidak menjadi keberatan bagi Allah untuk Allah menjaga langit dan bumi yang terbentang luas ini. Subhanallah, la ilaha illallah, wallahu akbar. So Allah Subhanahu Wa Taala menggambarkan kelemahan kita, tuan sekalian. Kita paling tinggi pun kalau tak mengantuk, by the end kalau tak agak sangat kita kiak juga tidur. Tapi tuan sekalian, Allah SWT beritahu Allah ni tak akan mengantuk, selama-lamanya tidak akan mengantuk dan selama-lamanya tidak akan tidur. Dan Allah kata tidak langsung menjadi keberatan bagi Allah untuk menjaga langit dan bumi yang terbentang luas ini. Subhanallah. Baik tuan sekalian, ini adalah gambaran ayat 2 dengan ayat 8. So ada kaitan tak? Ya, ada kaitan. So tengok balik ayat 1, ayat 9. 4 attributes of Allah mention, 4 nama Allah disebut, di 2 di awal, 2 di akhir. Ayat 2 dengan 8 Allah beritahu Allah tidak mengantuk, usahakan tidur, dan tidak mengantuknya Allah, tidak tidurnya Allah, tidak menjadi keberatan langsung bagi Allah untuk menjaga langit dan bumi yang terbentang luas ini. Dan seterusnya ayat ketiga, lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Ayat yang ke-7 pula, kan saya kata tadi 1 dengan 9, 2 dengan 8, 3 dengan 7. So kaitannya begitu, 3 dengan 7. So 7 ayat yang berbunyi wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. Apa maksud ayat ketiga? Allah bagi tahu yang tiada sesiapa minta maaf yang memiliki segala yang ada di langit dan yang ada di bumi. Dan Allah sebut pada ayat yang ke-7 luasnya kursi Allah, ilmunya dan kekuasaannya meliputi langit dan bumi. So apa kaitan dia? Sebelum saya jelaskan perkaitan antara 3 dengan 7 tuan sekalian, saya nak anda faham 2 terms ini. Okay? Yang pertama, dengar betul-betul lepas ni saya nak anda semua ulang apa yang saya sebut. Okay? Boleh? Okay, yang pertama adalah Al-Malik. Sebut ramai-ramai. Bagus. Seterusnya adalah Al-Malik. Macam sama tapi beza. Okay? Saya ulang sekali lagi. Yang pertama adalah Al-Malik. Ada alif selepas huruf mim. Al-Malik. Dan yang kedua adalah Al-Malik. Tidak ada alif selepas huruf mim. Maka tuan-tuan sekalian, nampak tak bezanya? Walaupun nampak bunyi macam sama, tetapi walaupun beza panjang dan pendek, dia memberi kesan kepada maknanya. Secara ringkasnya, Al-Malik maksudnya merujuk kepada ownership, kepunyaan, pemilikan. Itu adalah Al-Malik. Dan Al-Malik merujuk kepada king, kekuasaan, raja. So Allah SWT dalam Quran konsisten menggambarkan Allah ini adalah sebagai Al-Malik, pemilik, dan juga Allah SWT owner. Dan Allah juga konsisten menggambarkan dirinya sebagai Al-Malik, yang penuh dengan kekuasaan, raja segala makhluk di muka bumi ini. Baik, kalau kita baca ayat ketiga, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, yang maksudnya yang memiliki segala yang ada di langit dan bumi. Kalau saya tanya pada anda semua tuan-tuan sekalian, sidang penonton sekalian, yang ni Allah nak sampaikan konsep apa? Al-Malik ataupun Al-Malik? Yes, Allah Subhanahu Wa Taala sedang memberitahu kepada kita konsep Al-Malik. Sebab Allah menceritakan pasal Allah memiliki segala yang ada di langit dan di bumi. Kita kepunyaan Allah. Segala benda yang ada di langit dan bumi, makhluk yang berada di langit dan bumi, semua kepunyaan Allah Subhanahu Wa Taala. Menceritakan pasal ownership. Dan kalau kita baca ayat ke-7, wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard, cerita pasal Al-Malik ataupun Al-Malik. Yes, perkataan kursi di situ menjelaskan segala-galanya. Allah menceritakan pasal kekuasaan dia, pasal king. Allah ni adalah raja bagi kita semua. Maka Allah SWT telah menggambarkan kepada kita melalui ayat 3 dan 7 kaitannya apa tentang konsep Al-Malik dan Al-Malik. Dan Allah SWT bila kita gabungkan kedua-dua ni, integration of these two, Al-Malik dan Al-Malik, ownership dan kingdom dan king, Allah kata by the end dia akan merujuk kepada Allah Subhanahu Wa Taala juga yang Maha Satu.
Okey, baik. 1 dengan 9 telah dipertemukan. 2 dengan 8 juga telah dipertemukan. 3 dengan 7 juga dipertemukan. Jom kita pergi ayat seterusnya. 4 dengan 6. Ayat 4 berbunyi dengan apa? Man zalladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnih. Tu ayat 4. Ayat ke-6, wala yuhituna bi syai'in min 'ilmihi illa bima syaa'. Ayat 4 apa maksud dia tuan-tuan sekalian? Tiada siapa yang dapat memberi syafaat pertolongan di sisinya melainkan dengan izinnya. So saya ringkaskan, kita tak akan dapat syafaat, tidak akan dapat pertolongan, walaupun kita berhak dapat pertolongan itu, tapi semua itu hanya senyap akan berlaku kalau Allah izinkan. Tu cerita pasal ayat 4. Ayat ke-6 Allah cerita pasal sedang mereka tidak mengetahui sesuatu dari kandungan ilmu Allah melainkan apa yang Allah kehendaki memberitahu kepadanya. Bismillah, Allah bagi tahu kita hanya senyap akan tahu kalau Allah berkehendak untuk memberitahu kepada kita. Which mean atas satu ilmu itu kita hanya senyap akan tahu kalau Allah berkehendak untuk kita dapat ilmu tu. Itulah konsep subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Yang pertama tadi, yang keempat menceritakan pasal kita berhak dapat pertolongan, tapi walau sejauh mana hak kita dapat pertolongan sekalipun, tapi kalau Allah tak izinkan tak akan dapat pertolongan tu. Tapi ayat ke-6 menceritakan pasal ilmu Allah. Allah kata mungkin kita berhak dapat ilmu tu, tetapi kalau Allah tidak berkehendak untuk mengajarkan kita, memberitahu kita ilmu tersebut, maka kita tak akan dapat ilmu tu. Ilmu tu tidak akan menjadi milik kita. So apakah kaitan 4 dengan 6 ini? Allah Subhanahu Wa Taala sedang menceritakan pasal autoritinya Allah, berkuasanya Allah atas segala sesuatu kepada diri kita, atas batang tubuh kita dan pada seluruh benda dan makhluk yang dekat muka bumi. Maknanya semua benda tu akan berlaku dengan izinnya, semuanya akan berlaku atas kehendaknya Allah Azza wa Jalla. Jelas semua sekalian. 1 dan 9, 4 nama Allah disebut dan Allah letakkan duanya di awal, duanya di depan. Awal tu saya maksudkan, saya letak sini dua dekat depan dan 2 dekat akhir. Akhir saya letakkan dalam istilah belakang. 2 dekat depan, 2 dekat belakang. Ayat kedua, Allah SWT menceritakan pasal apa? Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan pasal yang Allah tidak mengantuk, usahakan tidur. Dan dengan Allah tak mengantuk dan tak tidur ni tuan-tuan sekalian, Allah bagi tahu tidak menjadi keberatan langsung untuk Allah SWT mentadbir langit dan bumi yang maha luas, yang terbentang luas ini. Okey, maka tuan-tuan sekalian, ini adalah gambaran 2 dengan 8 dipertemukan. Tak mengantuk dan mudah untuk Allah mentadbir kedua-duanya, tidak menjadi keberatan. 3 dan 7 apa kaitannya? Konsep Al-Malik dan Al-Malik diintegratekan merujuk kepada Allah yang memiliki owner dan Allah juga sebagai king. Dan 4 dan 6 juga dipertemukan tuan-tuan sekalian, depan dan belakangnya. 4 depan, 6 belakang. Allah Subhanahu Wa Taala menceritakan pasal konsep apa? Konsep autoriti Allah. Kita akan dapat pertolongan kalau Allah izinkan, dan kita akan tahu sesuatu kalau Allah berkehendak untuk kita tahu. Maka tuan-tuan sekalian, inilah gambaran autoriti Allah. So 1 dengan 9 dah cerita, 2 dengan 8 dah cerita, 3 dengan 7 dah cerita, 4 dan 6 pun dah cerita. Sekarang tinggal ayat berapa tuan-tuan sekalian? The only one ayat yang tinggal adalah ayat yang kelima. Sebelum saya cerita apakah itu ayat kelima, perasan tak tuan-tuan sekalian, depan belakangnya ada kaitan, sentiasa bertemu. Maka jom kita tengok sebenarnya apa ayat 5 pasal apa. Dia tidak ada pasangan, tapi kita tengok apa benda maksud ayat kelima ini, yang saya boleh katakan subhanallah, this is the mind-blowing facts about ayatul kursi. Apakah ayat kelima berbunyi, ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Apa Allah sebut? Ia mengetahui apa yang ada di hadapan mereka dan juga apakah yang berada di belakang mereka. Baina aydihim wa ma khalfahum. Terus sekalian, inilah ayat kursi yang kita baca saban hari. Allah tahu apa yang ada dekat ayat 1, apa yang ada dekat depan ayat 1, dan Allah tahu apa benda yang ada dekat belakang ayat 9. Allah tahu benda yang ada dekat depan ayat 2, dan Allah tahu apa benda yang ada dekat belakang ayat 8. Allah Maha tahu benda yang ada dekat depan ayat 3, dan Allah Maha tahu benda yang ada dekat belakang ayat 7. Allah Maha tahu benda yang berada dekat depan ayat 4, dan Allah Maha tahu benda yang ada dekat belakang ayat ke-6. Dan Allah bagi tahu ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum. Sentiasa dipertemukan setiap depan dan belakang ini, dan tidak pernah terlepas daripada pandangan Allah, dan tidak pernah terlepas daripada pengetahuan Allah Subhanahu Wa Taala. Subhanallah. Itu pas sekalian, tak pelik
hari ni kalau orang-orang kaitkan ayat kursi ni adalah untuk ayat pelindung daripada jin-jin dan hantu-hantu. Sebab apa? Kadang-kadang kita berjaga kat depan tapi kita tak mampu untuk berjaga dekat belakang pada masa yang sama. Mungkin kita sentiasa alert kat depan tapi kat belakang kita tak mampu kita nak alert dalam masa yang sama. Jadi kita toleh kat belakang, kat depan pula terjaga. Tapi Allah SWT bagi tahu melalui ayat kursi sahaja, pada ayat ni saja Allah kata yang depan dan belakang tidak pernah terlepas daripada pengetahuan aku untuk aku temukan hikmah dia, dan tidak pernah sekali pun aku terlepas pandang daripada segala-galanya. Sentiasa dalam pengetahuannya Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah ayat kursi yang kita baca tuan-tuan sekalian. Very mind blowing. Benda yang memberikan kita keinsafan betapa Allah SWT tidak pernah meninggalkan kita, tidak pernah tak tahu pasal kita. Allah Maha tahu segala-galanya. So mudah-mudahan dengan perkongsian juzuk ketiga pada sesi kali ini dan satu ayat yang saya pilih iaitu ayat Al-Kursi memberikan kita kemudahan untuk kita memahami ayat-ayat Allah Subhanahu Wa Taala, memberikan kita kelazatan dalam menempuh Ramadan, khususnya bila mana kita berinteraksi dengan Quran. InsyaAllah tuan-tuan sekalian, terima kasih kerana support Tadabbur 30 daripada Tadabbur Center. Keep support dan share kepada rakan-rakan lain supaya mereka tahu pasal kewujudan program Tadabbur 30 ini. Terima kasih kepada anda yang sudah berkongsi dan terus komited mendengar pengisian-pengisian daripada kami. Tadabbur Center Al-Quran untuk semua. Mudah-mudahan Ramadan kali ini pencetus dan ledakan motivasi kita untuk kita lebih semangat untuk berinteraksi dengan Al-Quran. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Al-Quran untuk semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.